Kau Rosmah, kau kena balik, baik. Sayang suami. Lagi kan. Tunan suami. Buat kau kena tu, Aziz. Mission accomplished. Ha? Aziz mana? Nanti besar. Tak. PJ. Nanti besar. Azmi nanti gila. Tayang tu. Tayang tu. Ya. Adik. Adik mana? Beki je banyak speed tak dapat. Oh, ni lah. Dia jaga PJ tu. Jaga kau PJ. Tak ada pun. Ya. Adik dia dia apa? Jawatan apa? Apa ni? Atas heli. Ha? Atas heli. Atas heli PJ. Ha. Apa benda kau ni? UMNO ke BN? Sekejap, aku pergi. Eh, laser ni. Datuk bandar, Datuk bandar. Haa. Aku kerja MTSG gila. Aku duduk PJ tapi aku kerja sumber saya. Datuk bandar kan ni? Tak tahu, tak kenal. Yeah. Oh, aku MPSG. SJ. Uni bot. Hidup bot. Ya. India aku. Kanan. Semua aku hapuskan. Pos. Pos tu lah tol. Apa lagi? Tak ada A. Semua. Oi. Semua tengah, rakyat tengah. Aku dapat ni. You bakar ni? Berapa ni? Satu. Macam mana you dapat? Hey. Yang Lucky Box tu? Ya kot, tak lah. Tak lah. Tak lah, tak ingat. I tak dapat tu Lucky Box. Yang... Isi begitu. Tak lah, tak ingat. Bisku hangus. Sedap lah, sedap lah. Mereka. Dah boleh balik kaya balik lah. Kak eh. Kita kat Kak. Mission accomplished. Nope. Bubuk izak, bubuk izak. Tak apa buat. Bukan ada kat sini. Apa eh? Oi. Bom siapa? Ramai. Cepat. Tengah penting, cepat. Yeah. Maafkan kan. Bot ke yang balik bom? Ya betul. Tadi lawan GA bot. Eh. Satu, tadi. Satu belah mana tu GA? Tak berkoyak lah. Dia rush. Tapi kita menang. Sebab aku MVP. Carry bisa rest dia. Kenapa kan? Hah? Alamak. Mission accomplished. You got the Jadi dia tu lah. Alang. Ya. Ah, tak. Hilang lah. Makan-makan dan kau kan. Banyak abah dia kuat kan. Tak tahu, sekarang dia. Mereka fail. Oh, dia dah tahu lah. Kena spare. Sampai tesker. Oh my god, rok dulu. Alah. Ada orang, dua orang tembak. Awal legend.
Ada dua orang tembak. Ba. Tom ba, tom ayam rambut rambut. Apa tu? Jangan. Just shut up. Pion. I don't like this Mr. Izzat. Can I put? Kau pun tak curi. Nyemak. Good. Oh, yo. Ah, 11. Okay, tuan boleh keluar. 9 second. Tak dua tahun. Hello. Hello. Sama jadi spider. Oh. Banyak tu. Kena juga. Bon. Mati. Ya, makan. Sama lah. Makan roti. Tuang kat ni. Belakang respawn. Kodi. Dalam A. Dalam. Dalam A. Dalam Dika. A. Kat Ka. Kak pergi Koko. Koko pergi tu. Koko pergi respawn top. Tadi pergi dekat tank. Kat tank. Narrow. L. Si kena ni. Memo. Didi. Ada Claymore tak? Ada. Masuk lenyap ke apa tu? Dia pusing naik top. Kamal lah tu. Talu buah. A dalam. Set. Belak A. A belakang eh. A respawn korang. Dia pindah. Dalam A. Di depan ni. Pasal. Okay. Yo. Dek juga. Mission failed. Tengok. Pilih 21. Okey lah. Pilih 21. Main-main, dia main sungguh-sungguh pula. Kita tahu. Oh my god, dek juga. Eh, bot. Alah. Oi. Ada botan. Apa botan? Mau tanya. Tadi patah balik sebab cuci. Kita tak jalan. Tak apa punya ni. Airi. Bot. Bos saya main. Tahu? Tak. Oi. Thank you. Hello bot. Bot ada bot. Bot dia. Nice. Fire in the hole. Mission accomplished. Saya tidak berpuasan hati. Berpuasan hati. Ini tidak ada. Kau masuk sini? Tak nak. Benda. Dia agak dah buat ayam ni. Kau benda. Assalamualaikum. Alak air tau. Kak ada kak. Saya kak pula. Koko. Koko ada, air ada. Kotak koko. Yo. Apa dekat T tu? Lepat. Dalam A dia tu. Confirm dalam A. Lepat. Mission accomplished.
account first. Alah! Alah baca lah. Stop. Eh, ramai! Ramai. Oh, jangan kuat. Tapi lepas ni tak ada lah. Dia orang kena bom. Harapan tipis. Oh, cai. Wah. Spy. Mission accomplished. Okay, kak. Mana dia tahu? Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada. Ah, ada bantuan tak? Datang. Lain. Ha? Lain. L. Jumbo. Jumbo blues. Apa? Jumbo blues. Lagi? Tak, saya pakai nama dia lah. Baik tu Sabah. Aku tak berapa banyak. Tak terbunga. Dah alien lah. Aduh! Tak kena tarik. Mana? Respawn. Naik top. Ooh. Bocai. Brother di tank top top. Nampak top korang L claim mula mau claim apa? Saya tak letak lagi claim dia claim apa banyak abab. Alah, bot! Hei! Jangan pening. All big! Okay. Okay, top satu base. Bot. Top satu base. Top satu, tank satu. Okay, last top. Go, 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 bot, bot! Hei, tak kena! Dekat air punya. Diorang ambil bilang jaga market. Kalah LA lagi pula. Oi. Federal boss. Banyak boss. Susah nampak. Mission accomplished. Alah kaya. Acah, tak boleh terima kenyataan. Dulu kompi kan? Tapi semua gear purple. Semua gear purple.
Sama tu. Sama tu gua tak ada orang datang. Nak gerak eh tiba-tiba dia ada. Nak kena betul ni. Alam buat. Kena milik. Hup. Dia ada dekat tia dia. Tia. Datang belakang. Ada belakang, tiga. Belakang tia. Ada juga. Oh, dia speed. Team Victorious. Team Victorious. Hello. Yeah.